Terima kasih Datuk Pengerusi. Saya ingin membangkit perkara mengenai subsidi yang dibayar untuk perkhidmatan udara luar bandar. Saya percaya subsidi ini kebanyakannya adalah untuk negeri Sarawak kerana keluasan Sarawak dan kawasan Sarawak dan juga kebanyakan luar bandar yang tidak dapat diakses dengan kereta. Dan saya ingin tahu jumlah berapa di dalam tahun 2013 yang telah dibelanjakan untuk subsidi perkhidmatan udara luar bandar dan berapa bilangannya itu penumpang yang diberikan, dibiayai oleh itu subsidi. Nah, apakah puratanya figure di mana berapa ringgit Malaysia seorang penumpang untuk masa tahun 2016? Dan saya juga nak tanya satu soalan bahawa saya telah dimaklumkan bahawa oleh kerajaan negeri Sarawak bahawa mereka kita dari Sarawak amatlah tidak berpuas tentang perkhidmatan Maswing yang utama itu pemungut utama untuk perkhidmatan udara luar bandar. Bandar Kuching. Belakang. Ya, Kolekerai. Luar bandar juga. Ya, terima kasih. Terima kasih, Datuk Seri Pengerusi. Saya nak bertanya kepada Kuching. Apakah kemungkinan maka perkhidmatan rural air service ini perlu subsidi? Sama ada pertamanya kerana kurang penumpang yang tidak boleh menampung kos ataupun ketidakmampuan penduduk untuk menggunakan perkhidmatan ini kerana tambang yang mahal. Kalau kerana tambang yang mahal, saya ingin bertanya kepada Bandar Kuching, sama ada sudah diusahakan saingan daripada perkhidmatan tambang murah ya, yang boleh memberikan satu kemudahan tambang yang lebih menasabah supaya now everyone can fly. Terima kasih. Saya berpendapat bahawa oleh kerana bilangan penumpang yang tak cukup, oleh itu tambangnya amatlah mahal. As far as I know, Air Asia tak ada cadangan untuk nak pergi ke kawasan macam Limbang atau Lawas untuk bersaing dengan Maswing. Tapi isu pokoknya adalah kita di Sarawak sana tidak puas hati tentang servis yang diberi oleh Maswing, dan walaupun dengan itu subsidi yang begitu tinggi, walaupun ada subsidi yang diberi, tetapi tambangnya masih mahal. Kadang-kadang kalau nak pergi dari Miri ke Lawas, tambangnya lebih mahal daripada tambang nak pergi dari Kuching ke Miri, yang jaraknya lebih jauh. Sehingga ada cadangan kerajaan negeri supaya nak mengambil alih atau take over Maswing daripada Mas Airline System. Dan saya ingin tahu sama ada perbincangan untuk kerajaan negeri mengambil alih Maswing ini telah apakah statusnya, dan selepas kalau jikalau betul-betul kerajaan negeri Sarawak mengambil alih itu Maswing, sama ada kerajaan persekutuan masih akan memberi subsidi atas perkhidmatan udara luar bandar yang dijalankan oleh Maswing yang dimiliki oleh kerajaan negeri Sarawak selepas itu. Sekian, terima kasih.
Yeah.